Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, hari ini kita akan bercerita tentang kandungan surah yang pertama, iaitu surah Al-Fatihah. Ini yang mengandungi sebanyak 7 ayat. Bismillahirrahmanirrahim juga termasuk di dalam pendapat ulama kata adalah sebahagian daripada surah Al-Fatihah. Nama-nama surah Al-Fatihah ini sebenarnya lebih daripada 20 jumlahnya, sebagaimana yang disebutkan oleh As-Suyuti di dalam Al-Itqan. Di sini kita sebutkan sebagai Al-Fatihah. Ini bermaksud pembukaan, Ummul Kitab, induk kitab, Alhamd, pujian, dan Syafi'ah, penyembuh, dan banyak-banyak lagi lah. Ianya dinamakan Al-Fatihah kerana Al-Quran Al-Karim dibuka dengan surat ini. Dinamakan Ummul Kitab kerana surat ini mencakupi seluruh maqasid. Maqasid ini bermakna tujuan-tujuan agama. Dinamakan Alhamd, ya, kerana surah ini dimulai dengan bacaan Alhamdulillah. Alhamdu, ini pujian. Dinamakan As-Sab'u Masani kerana Allah SWT sendiri yang menamakan surah ini. As-Sab'u Masani ini diberi nama oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fatihah juga ini terkandung banyak keutamaan lain. Yang antaranya Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawasanya iblis menangis menjerit-jerit ketika Fatihatul Kitab ini diturunkan. Hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah. Abdullah bin Amr bin Al-Ash radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW pernah berkhutbah di hadapan khalayak seraya berucap, barang siapa yang mengerjakan sembahyang wajib, hendaklah ia membaca Ummul Kitab, yakni Al-Fatihah, dan surah yang lain bersamanya. Namun jika imam akhiri bacaan pada Ummul Kitab, maka itu telah mencukupinya. Barang siapa yang mengerjakannya bersama imam, maka hendaklah ia membacanya saat imam diam. Sebabkan siapa yang mengerjakan solat tapi nak membacanya dalam solat, maka ia adalah khidaj, yang tidak sempurna. Ia adalah khidaj, yang tidak sempurna, tidak sempurna. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Apakah tema utama surah Al-Fatihah? Tema utama surah Al-Fatihah ini adalah penetapan tentang cabang-cabang agama, tentang prinsip-prinsip agama, tentang ideologi utama agama. Surah Al-Fatihah diawali dengan pembahasan tentang akidah, kemudian ibadah, dan tentang manhaj. Manhaj ini adalah jalan, tuan-tuan, ataupun jalan. Surah ini diawali dengan pembahasan tentang i'tiqad, iaitu aqidah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji-pujian bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Menunjukkan tauhid asma dan sifat. Ayat ini menunjukkan tauhid uluhiyah sekaligus tauhid rububiyah. Tuhan, tauhid asma sifat, menunjukkan keimanan pada hari kiamat. Kemudian dilanjutkan dengan ibadah, yang tadi adalah akidah, kemudian ibadah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau lah kami sembah, dan hanya kepada Engkau lah kami pinta pertolongan. Kemudian diakhiri dengan manhaj, ini jalan, ihdinas siratal mustaqim. Ini tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Ini intipati bagi pula kepada intipati surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah diawali dengan alhamd, ini pujian. Allah Taala mengawali dengan memberikan anugerah dan kurnia kepada para hamba dan makhluknya sebelum mereka meminta kepadanya, sehingga dia berhak mendapatkan pujian dari mereka. Di samping itu, Allah Taala juga mengingatkan kepada mereka, pada kita semua, akan banyakkan pujian kepadanya. Di dalam hadis disebutkan, adapun sesungguhnya Rabbmu itu menyukai puji-pujian. Kita kena puji Allah, kena selalu puji Allah. Kedua, surah Al-Fatihah menyebutkan 2 amalan yang paling penting di antara amalan-amalan hati. Iaitu yang pertama, ikhlas. Ini hanya kepada Engkau lah kami sembah. Ini ikhlas. Hanya kepada Allah yang kita mohon balasan. Hanya kepada Allah kita sembah, hanya kepada Allah kita mohon pembalasan yang baik. Dan tawakal, ini hanya kepada Engkau lah kami pohon pertolongan. Ini adalah konsep tawakal, hanya kepada Allah yang kita minta pertolongan. Surah Al-Fatihah menyebutkan kepentingan persahabatan yang baik dan teladan.
Yang ini kita kena contohi siratal ladzina an'amta alaihim, iaitu jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat kepadanya. Ini menunjukkan tentang pentingnya persahabatan dengan orang-orang yang baik, dengan orang-orang saleh. Yang seterusnya isyarat kepentingnya persatuan sesama umat, sebab kalimah kami menyembah, kami pohon pertolongan menggunakan perkataan jama', ini perkataan plural, bukan mufrad, ini bukan tunggal. Ini bersama-samaan dalam jama'. Yang terusnya manusia sentiasa memerlukan hidayah, ini petunjuk dari Allah untuk melakukan kebenaran, untuk melakukan perkara-perkara yang baik segala jenisnya. Irsyad, taufik, tasbit, ini ada pun dimasukkan dengan 3 jenis hidayah. Ada hidayah, 3 hidayah. Ini hidayah pertama, hidayah irsyad. Hidayah irsyad maksudnya sesungguhnya membimbing ke jalan yang lurus. Hidayah taufik, hidayah taufik ini untuk berbuat baik. Allah bagi untuk hidayah tasbit, Allah mengukuhkan mereka dan terpenuhi dalam mereka, sehingga setiap bertambah hidayah maka semakin kukuhlah. Ini hidayah yang kukuh, kita terus kukuh. Begitulah hubungan surah Al-Fatihah dengan surah Al-Baqarah. Perkataan akhir disebutkan surah Al-Fatihah adalah ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Perkataan akhir yang disebutkan surah Al-Fatihah adalah ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan mereka yang dimurkai. Mereka ini adalah orang-orang Yahudi. Setelah surah Al-Fatihah dibaca, datanglah surah Al-Baqarah yang mendetailkan, yang memfokuskan kepada kondisi mereka dengan Tuhan mereka. Kemudian ad-dallin, ini mereka yang sesat, ini mereka adalah orang-orang Nasrani. Kemudian datanglah surah Ali Imran yang menceritakan lebih mendalam keadaan-keadaan mereka terhadap Tuhan mereka. Ini yang pertama adalah al-maghdu, ghairil maghdu, bukan jalan orang yang dimurkai, itu orang Yahudi yang dimurkai. Yang sesat ialah orang Nasrani. Bukan orang Yahudi dan bukan orang Nasrani. Kita nak ikut jalan orang-orang kaum muslimin. Ini jalan kebenaran. Itu saja untuk kali ini tentang penerangan surah Al-Baqarah, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.